Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, bertemu lagi. Sebelum ni kita dah beritahu dah bahawa immunity boleh dibagi kepada dua. Satu adalah innate immunity yang bersifat tak spesifik. Satu lagi adalah adaptive immunity yang bersifat spesifik. So, dalam kategori adaptive immunity, maka datanglah immune responses. Okey. Maka ada dua jenis immune responses. Yang pertama adalah cell mediated immune response, yang kedua adalah the humoral immune response. Okay, so basically apakah perkara penting yang penting untuk kita ingat. Untuk cell mediated immune response ni, dia melibatkan satu sel special, sel darah putih sejenis lymphocyte yang kita namakan sebagai TC cell. So TC cell ni adalah sel darah putih, lymphocyte T. Okey. Lymphocyte T ada macam-macam. Tapi ni kita fokus kepada sel cytotoxic T. Okey, ataupun cytotoxic T cell. Sel-sel T ni sebenarnya adalah sel lymphocyte yang terbentuk dekat dalam bone marrow, dekat dalam sum-sum tulang. Tapi lepas dia dah terbentuk dekat bone marrow tu, dia akan pergi ke kelenjar thymus gland, dan mereka akan matang di situ. Pasal itulah huruf T sini merujuk kepada thymus gland. Okay, so TC cell adalah sel lymphocyte yang terbentuk dekat bone marrow, tapi dia menjadi matang dekat kelenjar thymus. Okay, dan TC cell ni dalam cell mediated immune response, diorang akan attack, diorang akan destroy sel badan, tapi sel yang terjangkit. So kita labelkan sebagai infected cell. Okay, sel badan yang mulanya normal, tapi apabila dia dah terjangkit, maka ada antigen banyak dalam sel ni, so dia mesti dimusnahkan lah. Ataupun kadang-kadang dia juga attack cancer cell. Cancer cell, sel-sel kanser. Sel kanser ni sebenarnya pun adalah sel badan yang pada awalnya normal, tapi apabila dia dah mengalami pertumbuhan yang tak normal, mereka akan jadi sel yang kanser yang perlu dimusnahkan juga. Okay. Dan untuk TC cell ni dia nak destroy this infected cell, selalunya dia akan keluarkan dia punya senjata dia ataupun bahan-bahan pemusnah dia. Yang pertama adalah perforin. Okay, perforin yang kerjanya adalah untuk membuat lubang, membuat pore dekat membran infected cell. Dan satu lagi adalah granzymes. Granzyme ni adalah bahan kimia yang akan menyebabkan fragmentasi kandungan dalam sel terjangkit nanti. So ini akan, bila dua benda ni dilepaskan kepada sel-sel infected ni, maka diorang akan musnah. Okay. Yang kedua pula, okay, humoral immune response. Humoral immune response dia melibatkan juga sel lymphocyte, okay, tapi kita namakan sebagai B cell. Okay, lymphocyte B ataupun kita boleh katakan sebagai B cell lah. Okay, so lymphocyte B ni sama juga macam sel TC tadi, dia pun terbentuk dekat bone marrow juga, dekat bone marrow, dekat sumsum tulang, tapi diorang akan matang juga di situ. So terbentuk dekat bone marrow, matang pun dekat bone marrow juga. Pasal itulah namanya B cell, referring to the bone marrow. Okay, dan B cell ni nanti dia akan bila dia dah aktif, dia akan membentuk dua jenis sel. Okay, satu adalah plasma cell, satu lagi adalah memory B cell. Memory B cell, sel ingatan. Di mana memory B cell ni dia akan simpan maklumat tentang serangan antigen yang berlaku. Okay, kalau lah ada jangkitan kali kedua ke kali ketiga dan sebagainya. Manakala plasma cell pula, plasma cell dia akan berinteraksi dengan antigen.
dengan antigen. So dia punya fokus utama bagi plasma cell adalah dia akan pergi ke antigen, dan apa yang dia buat adalah dia akan keluarkanlah senjata dia. Apakah senjatanya? Antibody yang kita dah belajar selama ini. Okay, antibody. Dan ada satu lagi sel yang terlibat, okay, dalam immune response ni. Satu lagi sel adalah helper T cell. Helper T cell. Helper T cell ni juga adalah sejenis sel limfosit T, di mana dia juga akan terbentuk dekat bone marrow, tapi dia matang sama jugalah macam tadi. Dia matang dekat thymus gland, kelenjar thymus. Cuma peranannya adalah helper T cell ni dia penting kerana dia akan mengaktifkan, dia boleh mengaktifkan TC cell, barulah TC cell boleh buat kerja ni semua ni. Dan dia juga boleh aktifkan B cell, barulah B cell boleh membentuk plasma cell, memory B cell dan seterusnya bertindak ke atas antigen dengan penghasilan antibody. Okay, so bagaimanakah immune response jenis cell mediated dengan humoral ni boleh bertindak? Okay, video seterusnya sebentar lagi.